Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Bukit Aman, Datuk Seri Akhil Sani Abdullah Sani dilantik sebagai Timbalan Ketua Polis Negara yang baru berkuat kuasa hari ini. Akhil, 58 tahun, dilantik menggantikan Datuk Mazlan Mansur yang bersara secara rasmi bermula semalam. Majlis penyerahan surat lantikan diserahkan sendiri Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sani, dan kita ucapkan tahniah dan syabas kerana Datuk Seri Akhil Sani telah pun dinaikkan pangkat selepas diperkenankan oleh Yang Dipertuan Agong sebagai Deputy IGP. Semalam kita dah dapat surat perkenan tuanku, maka hari ini adalah hari untuk kita meletakkan pangkat tersebut. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan surat pelantikan. Datuk Seri Akhil Sani Abdullah Sani menyertai polis Diraja Malaysia pada 2 Februari 1986 sebagai Cadet Assistant Superintendent of Police ASP, dan sepanjang perkhidmatannya dalam pasukan polis, beliau telah memegang pelbagai jawatan di peringkat daerah, negeri dan Ibu Pejabat Bukit Aman. Majlis tersebut turut dihadiri Ketua Polis Negara, Datuk Seri Hamid Badur, dan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri KDN, Datuk Seri Al Ibrahim. Tiga individu termasuk seorang ber